Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syekh Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe Kalau belum tekan butang berkenaan Tekan butang itu sekarang jika ada video-video yang bermanfaat, insyaAllah akan ada di feed YouTube anda. Tekan juga loceng yang berada di sebelah butang subscribe itu. Saya sudah banyak kali diminta untuk memberikan ulasan tentang dakwaan seorang pemuda berkopiah ungu. Pun begitu, saya abaikan kerana banyak isu-isu lain yang saya fikir lebih utama untuk didahulukan. Tetapi setelah kes COVID-19 makin meningkat sehingga 9,000 kes, saya bimbang inilah punca kemunduran pemikiran masyarakat kita sehingga mereka agak anti dengan dengan perubatan moden. Saya berharap dengan penjelasan ini, anda akan lebih positif dengan apa sahaja usaha perubatan yang dipersetujui oleh ulama-ulama umat Islam. InsyaAllah. Jom kita dengar dakwaan daripada pemuda ini. Ada pandangan dari pengarah kesihatan atau KKM tapi tak tahulah tapi dari KKM sendiri. Mengatakan bahawa rawatan Islam ni perlu dibuktikan keberhasilannya atau keberkesanannya. Apa makna dia? Hati-hati bila kita bercakap. Kita memang sokong kerajaan, support kerajaan Tapi yang betul-betul yang salah-salah Jangan sampai membelakangkan agama Rawatan Islam ini rawatan cara Nabi Habatu Sauda, Madu, Syifak-Syifaknya dan sebagainya Kalau itu dia kata perlu dibuktikan keberkesanannya Boleh rosak akidah dia, boleh jadi kape kalau cakap macam tu Apa yang kita boleh faham dari perkenyataan ini? Yang pertama, Syahir Nur Hisham mengkritik dakwaan Dr. Nur Hisham, pengarah kesihatan Malaysia. Pada 31 Januari 2021, Dr. Nur Hisham keluarkan satu kenyataan. Dia kata, Kita mesti berdasarkan pencetali yang yang cukup dan bukti-bukti yang kita boleh guna pakai dan kajian-kajian. Jadi contohnya kita menggunakan vaksin. Vaksin pun perlukan kajian pasal klinikal yang nah, tiga baru kita boleh lihat kesan samping dan keperkesanan uh, vaksin tersebut. Sama juga dengan ubat-ubatan. Jadi kita kena laksanakan kajian dulu. Jadi, Tuan Syahir yang aktif di TikTok ni dia tak puas hati dengan kenyataan pengarah kesihatan. Secara umumnya ucapan Tuan Syahir ni hanya keluar daripada orang yang tidak mendalami ilmu agama dan tidak biasa dengan perbincangan ilmu. Saya tak kenal beliau dan saya tak tahu dia mengaji dekat mana. Tapi apa yang saya nampak adalah sangat cepat menghukum kafir dan rosak akidah. Ia sangat membimbangkan saya kerana prinsip asas selaku muslim ialah tidak mudah-mudah mengeluarkan muslim yang lain daripada agama. Beliau pasti tidak Pernah mengkaji pandangan-pandangan ulama berkaitan sains dan keilmuan Islam. Istilah Islamic Medicine atau Tibul Islami dan Prophetic Medicine atau Tibul Nabawi atau dalam bahasa Melayu kita sebut perubatan yang Islami dan perubatan gaya Nabi adalah dua istilah yang berbeza. Perubatan gaya Nabi adalah semua perubatan yang berkembang pada zaman Nabi Muhammad SAW hidup. Termasuk perubatan yang menggunakan herba, haba tu sauda, etika kebersihan seperti bersugi, etika penjagaan pemakanan dan rutin kecergasan. Banyak hadis-hadis Nabi yang direkodkan oleh para ulama dalam hal ini. Perubatan yang Islami atau tibul Islami pula ataupun kita sebut hari ini dengan perubatan Islam adalah semua jenis pengetahuan perubatan dan praktikalnya yang bermula sejak awal perkembangan Islam sehingga hari ini. Ia juga mengikuti perkembangan teknologi perubatan moden. Sama ada dibuat atau dilaksanakan oleh orang Islam atau tak. Tetapi dengan syarat ia bertepatan dengan etika-etika etika Islam. Oleh itu perubatan Islam atau lebih tepat perubatan yang Islamik sering dirujuk kepada tokoh-tokoh perubatan Muslim seperti Al-Jahiz, Al-Tusi, Ibn Sina, Al-Razi yang terkenal dengan pelbagai cabang ilmu perubatan. Ibu Nafis, Al-Asma'i yang juga terkenal dalam ilmu anatomi dan sebagainya. Tokoh-tokoh perubatan seperti Dr. Nur Hisham juga termasuk dalam tokoh perubatan Islam moden. Orang Melayu menggunakan perubatan berasaskan gamat, tongkat ali, herba-herba Melayu. Ia juga termasuk dalam perubatan Islam walaupun ia bukanlah perubatan gaya Nabi. Nabi tak guna Nabi tak guna tongkat Ali tetapi kita menggunakan hal-hal berkenaan yang dibenarkan oleh syarak maka ia juga termasuk dalam perubatan Islam dalam ta'rifan ini selagi mana ia tidak bercanggah dengan agama malah jika diyakini boleh menyembuhkan seseorang yang sakit maka ia disuruh oleh agama tanpa mengira asal usul perubatan berkenaan Nabi SAW dalam hadis menyebutkan perubatan ubat secara umum tanpa menghadkannya maka setiap orang hendaklah berusaha mencari ubat yang paling berkesan dalam hadis yang sahih Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda tadawa wa, wa ibarullah fa inna Allah lam yadh' da'an illa wad'a ma'ahu shifaan illa al-haram berubatlah wahai hamba-hamba Allah sesungguhnya Allah tidak akan meletakkan penyakit melainkan meletakkan untuknya ubat kecuali satu je penyakit iaitu penyakit tua. Juga Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda likulli da'in dawaun fa'idha usiba dawa'ud da'i bara'a biiznillah. Bagi setiap penyakit ada ubatnya. Apabila betul ubatnya maka sembuhlah dengan izin Allah. Hadis sahih riwayat Muslim. Imam An-Nawawi rahimahullah dia bagi komentar terhadap hadis ni dia kata hadis ini memberi isyarat disunatkan mengubati penyakit inilah mazhab ashab kita iaitu aliran mazhab Asy-Syafi'i kebanyakan salaf dan keseluruhan khalaf kata al-Qadhi'at dalam hadis-hadis ini terkandung beberapa ilmu agama dan dunia antaranya benarnya ilmu perubatan diharuskan berubat secara keseluruhannya ada boleh rujuk dalam syarah Sahih Muslim Muka surat 359, jilid yang ke-14. Perubatan menggunakan habatu sauda, madu, aloe vera, bekam, minum kencing dan susu unta dan sebagainya memang disebutkan dalam hadis. Tetapi ia tidak menyebutkan kaedah menggunakannya berdasarkan penyakit-penyakit yang dialami secara khusus pada hari ini. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ketika dia syarahkan hadis Al-Bukhari habatu sauda, syifat min kulidak, habatu sauda penyembuh bagi segala penyakit, dia syarah dia kata ia bermanfaat untuk penyakit yang sejuk adapun penyakit yang panas ia tidak bermanfaat anda boleh rujuk dalam Fathul Bari jilid yang ke-11 muka surat 290 Contohnya lagi sekarang kita ada isu COVID-19. Apa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sebut tentang cara mengubati COVID-19 menggunakan habatu sauda atau madu? Tidak ada. Maka tidak ada wahyu dalam hal ini. Tidak ada orang boleh jadi kafir dengan menidakkan habatu sauda sebagai ubat COVID-19. Seperti mana Ibn Hajar menidakkan habatu sauda sebagai ubat bagi penyakit yang panas. Isu ini perlu dirujuk kepada pakar-pakar perubatan umat Islam seperti Dr. Nur Hisham dan tim beliau. Tetapi dakwaan yang paling melampau ialah mengatakan perkara ini adalah isu akidah sehingga boleh jatuh kafir. Ini tuduhan yang sangat melulu. Para ulama umat Islam tidak pernah mengatakan seperti itu. Bahkan di kalangan mereka berbeza pendapat tentang hadis-hadis yang berkaitan tentang perubatan. Majoriti ulama mengatakan bahawa Hadis-hadis perubatan adalah wahyu daripada Allah. Lalu baginda Nabi mengajarkannya seperti mana diajarkan wahyu. Pun begitu, Al-Imam Al-Qadhi Ayyad Ibn Khaldun Muhammad Abu Zahrah berfikir sebaliknya. Mereka berpendapat bahawa hadis-hadis perubatan ini bukan berteraskan wahyu. Sebaliknya, Nabi SAW sedang bercakap berdasarkan kepada pengalaman dan persekitaran baginda ketika itu. Bagi ulama' yang berpegang dengan pendapat ini, mereka mengatakan bahawa Nabi SAW tidak diutuskan sebagai ahli perubatan dan itu bukan tujuan baginda diutuskan. Maka, ucapan atau tindakan baginda dalam perubatan sama seperti masyarakat Arab lain ketika itu dan tidak semestinya tepat dengan realiti perubatan. Antara yang berpegang dengan fahaman ini ialah Al-Imam Ibn Khaldun. Dalam kitabnya Al-Muqaddimah, anda boleh baca, boleh rujuk. Ibn Khaldun sebut, dia kata apa? Maka, perubatan yang disyariatkan dalam syarak, iaitu dalam hadis, kepada kita adalah dari jenis perubatan Arab sedikit pun bukan dari wahyu ia hanyalah perkara yang menjadi kebiasaan Arab apa yang disebut keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hal ini termasuk dalam jenis adat dan jibiliyah tabiat kebiasaan bukan kerana ia disyariahkan amal sedemikian rupa ini kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam diutuskan untuk mengajar syariat bukan untuk memperkenalkan perubatan atau adat kebiasaan yang lain. Anda boleh rujuk kenyataan ini dalam kitab Al-Muqaddimah. Muka surat 493-494. Saya secara peribadi cenderung memilih pendapat bahawa hadis-hadis perubatan yang digunakan oleh Nabi adalah wahyu daripada Allah. Tip Nabawi. Saya tak setuju dengan pendapat Ibn Khaldun ini kerana sebahagian hadis-hadis perubatan itu mendakwa perkara ghaib yang ia hanya diketahui melalui wahyu. Pun begitu, saya tak jumpa walaupun seorang ulama yang mengkafirkan Ibn Khaldun Qadiyat bahkan Muhammad Abu Zahrah kerana isu ini. Janganlah kita melampau dalam memberikan hukum sehingga agama dilihat begitu sempit dan tertutup. Seandainya umat Islam pada generasi lepas memikirkan perubatan Islam hanya pada jampi-jampi, habatu saudara, madu dan delima, kurma saja, nescaya kita tidak akan mendapati cetakan ilmu Islam dalam ilmu perubatan barat. Orang Eropah mempelajari perubatan Islam tanpa sebarang istilah agama. Mereka menjadikan doktor-doktor Islam sebagai rujukan dalam ilmu perubatan. Mereka menukilkan pandangan Fakhrul Razi, Ibn Rushd Al-Hafid, Ibn Nafis, Ibn Sina dan sebagainya. Cetakan barat terhadap ilmu perubatan Islam adalah disebabkan ia sesuai dengan praktikal dan masuk akal. Berubat dengan jampi-jampi Al-Quran, Habatul Sauda, Madu itu dibenarkan dan dibolehkan dalam Islam. Tetapi, tidak semua penyakit hanya bergantung kepada perkara-perkara tersebut. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam merupakan seorang utusan Allah yang telah menetapkan maksud perubatan Islam dengan tepat. Apabila ada di kalangan para sahabat baginda yang jatuh sakit, Rasulullah akan suruh mereka bertemu dengan Al-Harith bin Kaladah as saqafi Seorang doktor pakar ketika itu itu khilaf para ulama dalam menetapkan dia ni Islam ke dia tak Islam tetapi kecenderungan besar para ulama menyatakan bahawa dia tidak Islam sehingga kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabat saya menulis sebuah buku berjudul Dakwah Tanpa Jubah pada tahun 2013. Saya tulis dengan penuh perasaan dan harapan selepas membaca buku Dr. Yusuf Al-Qaradawi berjudul Khitabun Al-Islami في العصر العولمه komunikasi Islam dalam dunia tanpa sempadan buku dakwah tanpa jubah ini ditulis bagi memberi kefahaman asas penting dan utama buat seluruh umat Islam. Ia menjelaskan tanggungjawab seorang Muslim dalam menjuru manusia menjadi baik. Saya sebutkan persediaan-persediaan yang penting perlu ada kepada pasukan penyuruh kebaikan ini. Daripada sudut akidah, fiqh, prinsip pendakwah serta kefahaman sains dan keduniaan. Saya tak mahu dakwah hanya difahami sebatas jubah, serban, ridak dan ucapan selawat. Tetapi dakwah adalah mengajak manusia kembali ke jalan yang Allah Ta'ala redha. Anda boleh dapatkan buku saya ini di Shopee. Link saya letakkan di dalam description. Semoga dengan sedikit perkongsian kita Allah nilaikan dengan kebaikan. Wallahu taala. Adakah anda dapat ilmu yang bermanfaat lagi pada hari ini? Jika anda rasa video ini sangat bermanfaat, tolong saya untuk tekan butang share supaya lebih ramai orang dapat mengetahui tentang isu ini. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.